Lihatlah, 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 lihatlah. Aduh. Itu mana? Let's go, mami. Let's go. Let's go, mami. Ya. Let's go, mami. Ya. Let's go, mami. Gitu ya. Turun, Laru. Turun. Yuk. Udah turun. Turunlah, sayang. Ayo turun yuk. Yuk. Udah jalan dia tadi. Yuk turun yuk. Eh jalan-jalan nak. Orang ki dalam makan es krim aja Baskin Robin ayo. Yuk. Dalam ada es krim ayo turun yuk. Yuk. Ya turun kau. Ya turun lah. Ayo. Turun yuk. Come on. Come on. Good.